kita nak pergi Imperial Palace. Nak ke Imperial Palace. Sekarang ni hujan renyai-renyai, tapi tak sejuk macam semalam lah. Kita jumpa kat Imperial Palace. Oh, I wanna run off and fly. Okey, hari ni kita tak dapat nak pergi ke Imperial Palace sebab keadaan cuaca hujan semakin lebat. Kena tengok forecast tu betul-betul. So, check forecast tempat anda kalau nak pergi bercuti. Sebabkan keadaan cuaca yang sangat lebat, kita tengok kita tukar perjalanan kita pergi ke Edo Tokyo Museum. Kat sini ada banyak tempat bersejarah tentang Jepun. Lepas tu kita akan pergi ke tempat semua. That's why hari ni semalam cuti. Semalam dah 6. Dia orang cuti. Yang garden tour garden buka. Kita tukar perjalanan kita pergi ke Selamat, Tokyo Sky Tree. sebabkan cuaca yang sangat lebat hujan. Kita kena buat aktiviti Dan indoor dan kebanyakan Edo museum Tokyo tutup. Museum tutup. Kebanyakan tempat-tempat lain semua tutup sebab diorang cuti holiday. So kita pergi ke park-park lah. Dan malam ni mungkin kita akan pergi ke Odaiba. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine. Okay, kita dah sampai dekat Tokyo Sky Tree. Nampak? Okay, sekarang ni kat Tokyo Sky Tree sebab tadi hujan lebat dekat Imperial Palace, tak boleh nak pergi. Kita pergi ke sini. Kita tengok. Atas dia, puncak dia dilindungi awan. Take me to a world of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar, bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started. Kita buat 360 sesi senam. Aduh. Nampak sangkut. Tepi. To where we started out. Oh no. Hari kita sekarang berada di Diversity Tokyo. Diversity, tempat yang termasuk dalam wishlist semua hidup dan tak pernah sangka sampai pun tempat. Dan tujuan utama datang ke sini, Ninja Granddaddy full scale. Sampai juga akhirnya, impian sejak sekian lama. Kita tengok dia dekat nanti. Kita dekat Ferris wheel Odaiba. Kita dalam Ferris wheel di Odaiba. Ferris wheel apa? Ferris wheel Pilot Town. Pallet Town Odaiba. Kita boleh tengok keliling. Kita sekarang berada di puncak Ferris wheel. Okay, ini dia puncak. So, sekarang giliran kita nak puncak. Hari ni 28 bulan. Hari keempat dekat Tokyo. Semalam kita tak pernah pergi Imperial Palace. So hari ni cuaca sangat cantik. Boleh nampak
Sekarang kita tengah berjalan untuk pergi ke Imperial Palace. It is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before. And I'll say Keliling. Keliling penuh bangunan. Tapi tengah-tengah tiba-tiba ada tempat cantik. Boleh masuk juga. Boleh sampai sini je. Pintu masuk. Dia kata hanya boleh masuk 1 Januari sahaja. So hari ni 29 bulan 28. Dapat nak masuk. Sedih. Hai, kita sekarang berada di Shinjuku Gyoen National Garden. Tadi dah makan lunch pula dah, lunch. Makan lunch tadi, proper lunch, Japanese food, makan ramen. Pedas gila babe. Lepas tu kita pergi jalan-jalan kat Kata garden ni. Phuket padu. Memang padu. Okay, sekarang kita tengah jalan-jalan kat garden ni. Tengok apa yang ada je lah. Sebab sekarang ni dah pukul 3.30. Dia akan tutup sejam lagi. 4.30 dia dah tutup lah. Sebab 4.30 tu dah gelap. So kita jalan-jalan yang mana yang cepat lah. eternal. Hah? Ada rakun lah dia kata. It's a place when you can learn how animal and plant live in nature. Thank you for your cooperation. Do not disturb them. Oh. Ada tasik Ada tasik. Tapi dia ni ya, kalau time autumn mesti lawa dah. Ni pasal winter macam tak ada apa. Bukanlah. Ini bukan durian. Durian ke? Ni koko. Bukan. Buah dia. Dia cakap Eternal.